Mungkin kali ini bukan lagi aku. Kalau nervous tengok muka Awi, hilang nervous. Okay, muka Awi. Okay, boleh. Okay, lagi cantik. Lagi cantik? Yeah. Cuma sikit. Okay, boleh. Lagi cantik. Siapa lagi boleh nyanyi? Siapa lagi boleh? Saya boleh. Okay, okay. Sini sikit, Orang tak nampak kamu. Depan. No. Walaupun kami besar, tapi orang tak nampak. Depan sikit. Okay. Tapi apa? Sayang. Okay, lagi cantik. Hai, ni sayang. Lupa tutup aurat. Tutup aurat. Okay, nampak? Bagus sangat. Alhamdulillah. Tengok kawan saya. Dulu dia free. Ini Awi. Saya nak tengok Awi. Oh, Awi mana sini? Bini. Depan. Asyik. Okay, joget Awi. Joget Awi. Lagi cantik. Saya nak makan ikan.
Boleh. Like lu. Kejap lagi kita boleh kita menari joget Melayu. Lagu joget siapa dia? Lagu joget Melayu boleh? Boleh. Cuba menari macam apa? Macam apa joget saja.